A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bil alamin wa bihi nasta'in. Assalatu wassalamu ala syafil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Yang saya hormati Imam, tamu usi, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah. Dalam kesempatan pada pagi ini, marilah kita renung peristiwa yang berlaku pada akhir ini dalam 2 bulan yang terakhir. Banyak peristiwa yang berlaku di dunia dalam konteks cuaca, banjir, petir dan seumpamanya. Dan tajuk yang saya ingin bawa hari ini ialah tentang intibar banjir melanda padang pasir Dubai. Kita mulakan dengan ayat surah Al-Isra, Al-Mulk, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Amintum man fis samai an yakhsifa bikum al-ard fa idza hiya tamur am amintum man fis samai an yarsalakum khasiba fa sata'lamuna kaifa nadhir. Surah Al-Azim. Apakah kamu merasa aman kepada yang di langit, para malaikat yang tiba-tiba ditenggelamkan kamu di bumi, sedangkan bumi tiba-tiba bergoncang? Dan apakah kamu rasakan aman kepada yang di langit, tiba-tiba akan diutuskan angin kencang yang melanda kamu, dan kamu akan mendahu bagaimanakah akibat mereka yang mendustakan para rasul. Inilah sebagai satu amaran pada kita. Allah akan menurunkan bila-bila saja angin yang kencang ataupun khasaf ataupun bumi yang tenggelam, menyebabkan tsunami dan sebagainya. Dan inilah yang kita perhatikan yang berlaku pada akhir ini. Kita lihat mula-mula sekali di Dubai, simbol negara kaya yang Allah berikan nikmat berbagai-bagai dalam akhir-akhir 50 tahun kebelakang ini. Mereka hidup bermewah. Dan kita juga lihat mereka juga dijadakan untuk mengadakan satu persidangan tentang tsunami pada bulan November ini. Tetapi sebelum mereka membincangkan tentang tsunami, banjir telah datang melanda padang pasir yang jarang berlaku. Untuk kita ambil iktibar, tidak ada satu pun peristiwa yang berlaku kecuali dengan kehendak Allah. Tidak ada selai daun yang jatuh kecuali dengan kehendak Allah. Dan apa yang berlaku di atas muka bumi ialah semuanya dengan ketentuan dan kehendak Allah SWT. Mereka bertanya, bagaimanakah, apakah sekiranya tsunami melanda Dubai? Apakah teknologi yang mereka punyai dapat menghalangnya? Bangunan yang paling tinggi dunia adalah terdapat di sini, dan hotel-hotel yang bertaraf 7 bintang ke atas berada di sini. Kemewahan yang luar biasa dapat kita saksikan di sini. Dan sekiranya datang angin yang kencang, hasibah. Hasibah ini angin yang memusnahkan. Para ulama mengatakan hasibah angin yang kencang yang melanda satu kawasan yang di dalamnya ada batu kerikil. Bukan saja angin, tetapi dia membawa kemusnahan. Apakah kita aman? Allah sebut. Apakah kita aman sekiranya itu berlaku? Dan marilah kita sentiasa mengambil intibar dalam peristiwa yang berlaku. Buruj Khalifah dibincangkan sekiranya tsunami datang, angin yang melanda, apakah dia dapat menahan bangunan yang tinggi ini? Bangunan tinggi ini ada 3 zon untuk berbuka puasa, tuan-tuan. Tingginya tingkat 1 sampai 80 sampai ke 120 barangkali, dan ke atas mereka menjadi buka puasa berbeza-beza. Sebab ketika di bawah sudah ghurup matahari, di atas belum ghurup. Oleh sebab itu mereka menjadi 3 zon buka puasa, menunjukkan bahawa betapa tingginya. Apakah bangunan ini selamat? Sebagai simbol kemewahan negara yang kecil ini, tiba-tiba Allah berikan nikmat yang melimpah. Mari kita ambil intibar. Di dalam filem Hollywood, mereka cuba gambarkan apakah yang berlaku. Mereka letakkan simulasi sekiranya berlaku tsunami, dan mereka juga menggambarkan kemusnahan tidak dapat dielak lagi. Itulah filem. Tetapi apakah dia benar berlaku? Dan tiba-tiba satu banjir kecil telah berlaku. Bukan kecil, tapi agak besar. Mula-mula sekali berlaku banjir yang dihadapi pada 2 minggu lepas.
Dan mereka mengatakan bahawa terdapat gempa bumi kecil di kawasan laut di Iran. Kesannya dapat dirasakan sampai ke Dubai, bukan juga di pasaran lain. Tapi di Dubai inilah satu peristiwa yang berlaku, ialah banjir. Apakah ada hubungan dengan tsunami tersebut atau tidak? Wallahu a'lam. Tapi mari kita lihat hujan lebat yang jarang berlaku telah berlaku di Dubai. Angin kencang menerbangkan pasir dan pohon yang dicabut. Ini sebahagian daripada peristiwa yang berlaku ketika bumi lain kepanasan. Ketika Jepun kepanasan, ketika Texas kebakaran, ketika Hawaii kebakaran. Di sini kita lihat angin kencang untuk kita ambil iktibar. Begitu juga di China, tiba-tiba banjir ketika musim bulan Ogos ini, ialah musim kemarau. Tiba-tiba berlaku perkara yang sama di Beijing. Inilah yang berlaku. Kalau berlaku di Kota Baru tak ada masalah. 8 orang mati kerana banjir di padang pasir Dubai. Antaranya tempat sajah, tempat hiburan, tempat pembangunan, dan nama tempat lainlah di Pujairah dan juga di Dras Khaimah, ialah tempat-tempat hiburan mereka. Banjir seperti Kota Baru, padang pasir. Kalau banjir di negara kita tak ada masalah. Ini banjir padang pasir. Satu perkara yang luar biasa untuk kita ambil iktibar. Kereta juga tenggelam dan dikatakan angin kelajuan 45 km per jam, walaupun tidak begitu kuat, sudah cukup untuk menenggelamkan sebahagian daripada padang pasir yang tandus, yang biasanya bulan ini 50 darjah Celsius, yang biasanya. Tiba-tiba datang banjir, dan itulah untuk kita renungan berfikir. Allah boleh datang bila-bila angin yang kencang, hujan dan gempa bumi. Pada tahun lepas juga mereka menerima hujan yang sama seperti ini, dan melibatkan sebahagian daripada penduduk, dan semakin lama semakin kerap. Semakin lama semakin kerap, dan perubahan cuaca yang sangat luar biasa. Di kawasan utara Arab Saudi, Tabuk, turun salji yang sangat banyak pada tahun lepas, pada bulan Januari lepas, menyebabkan pohon-pohon ataupun padang pasir telah menjadi hijau. Ini perubahan yang sangat drastik. Mesti ada suatu perkara yang berlaku kepada alam semesta kita. Dan untuk kita ambil iktibar, bumi yang kecil, bumi yang kering menjadi banjir, dan bumi yang biasa kemarau. Ini ialah pada tahun ini di Beijing. Beijing selalunya kering pada bulan ini, tiba-tiba mengalami hujan yang paling lebat dalam sejarah mereka. Selama 140 tahun mereka tidak pernah menerima hujan seperti ini. Tiba-tiba mereka dapat hujan, banjir, angin, taufan menghancurkan Beijing. Kita lihat dalam televisyen betapa dahsyatnya berlaku pada Beijing. Pokok tercabut dan angin yang sangat kencang. Ini gambar selepas mereka telah mengalami ketenangan. Selepas angin kencang melanda, mereka telah melibatkan ribuan orang yang terlibat, rumah mereka tenggelam dan kota mereka tenggelam. Di China yang telah tidak berlaku sejak 140 tahun lepas, dan telah berlaku. Di Hawaii, tiba-tiba api keluar daripada bumi. Ini ialah perkara-perkara yang menunjukkan bumi kita sudah tidak stabil, dan menunjukkan kita menuju ke akhir zaman yang lebih jelas daripada yang lepas. Dan ada satu peristiwa di China, apabila umat Islam kembali daripada Mekah, mereka berhenti di masjid sebelum mereka sampai ke rumah pada 31 Ogos, pada 31 Julai lepas. Tiba-tiba mereka lihat masjid mereka telah ditutup. Masjid mereka akan diruntuhkan. Subhanallah. Umat Islam tidak berdaya untuk menahan kuasa besar dunia China yang meruntuhkan masjid rakyat mereka sendiri. Rakyat apa yang mereka lakukan? Mereka turun ke jalan raya beramai-ramai melakukan protes, dan ditangkap seorang demi seorang. Umat Islam tidak berdaya, dan Allah memberikan amaran barangkali untuk kita berfikir. Setiap yang berlaku ada hikmahnya. Tiba-tiba hanyalah 2 hari ataupun seminggu lepas itu,
banjir yang tidak pernah berlaku di Beijing telah berlaku. Mari kita ambil iktibar. Texas, Amerika yang sangat canggih, mereka juga mengalami kehancuran yang tidak dapat dikawal. Hawaii, baru mereka saja mengadakan pesta LGBT besar-besaran. Perkumpulan dunia berlaku di Hawaii. Mereka dengan bangganya menyatakan hak asasi manusia, mengajak seluruh manusia untuk melaksanakan perkara yang sama. Tiba-tiba Allah datangkan api yang tidak disangka-sangka, memusnahkan sebahagian daripada apa yang kita lihat dalam televisyen. Kemusnahan yang berlaku di Hawaii. Dan perkara ini berlaku bukan saja satu tempat, telah berlaku di banyak tempat untuk kita ambil iktibar, termasuk negara kita sendiri. Mekah, tiba-tiba 2-3 hari lepas turun angin ribut yang sangat kencang. Mereka yang berada dalam Masjidil Haram diterbangkan angin. Turun angin yang kencang, banjir, hujan air batu. Dan perkara ini pernah berlaku tapi jarang berlaku. Ribut di Mekah. Dan yang lebih menakutkan, peti memancar berkali-kali ke puncak jam kita. Yang melengkung itu, sama ada sabit ataupun tanduk, tak pasti. Dipancar berkali-kali, menakutkan. Yang berkali tak pernah kita saksikan begitu. Menara jam disambar oleh peti berkali-kali, bukan sekali, berkali-kali. Apakah yang hikmah untuk kita renungi sebaliknya? Ini daripada jauh. Tengok daripada jauh. Bukan satu, kemudian keluar dengan banyak. Dan inilah gambaran Mekah beberapa hari lepas. Untuk juga kita ambil iktibar yang sama. Marilah kita beristighfar banyak. Kesalahan kita umat Islam yang kita lakukan, kita sedar atau tidak sedar. Yang banyak yang kita sedar, yang banyak yang kita lakukan kesedaran. Lebih lagi apabila mereka menentang kehendak ilahi. Dan kita lihat di China, mereka sengaja meruntuhkan rumah Allah. Umat Islam tidak dapat membelanya, tetapi masjid ada tuannya, Allah, rumah Allah. Dan itulah yang berlaku dalam dunia ini. Ini Mekah, di Masjidil Haram. Manusia ditiup angin, terbang di dalam kawasan dataran Kaabah ini. Ini adalah gambaran yang disiarkan oleh televisyen kita, disiarkan oleh berita kita. Menakutkan. Walaupun berlaku tidak begitu lama, tapi cukup mencemaskan. Hikmahnya, kata mereka yang tinggal, yang balik yang di Mekah, kawan kita yang di Mekah, dia kata bangunan-bangunan bersih semuanya oleh terkena hujan yang lebat. Bangunan-bangunan yang sukar untuk dicuci telah bersih seluruhnya. Ada hikmah yang lain, kebaikan, tetapi mencemaskan umat Islam ketika sedang bertawaf. Kita kembali ke Dubai. Allah berikan nikmat yang tidak ada taranya. Dubai asalnya negara miskin, lebih miskin daripada Malaysia. Pantainya hanya disinggah oleh nelayan dan kapal-kapal kecil yang berniaga pesisir pantai barat, pantai Arab, yang tidak banyak kemajuan yang dicapai oleh Dubai. Tiba-tiba dalam masa 50 tahun Allah berikan kemajuan yang tidak ada tandingannya. Barangkali dunia yang paling maju dengan bangunan, dengan pembangunan. Apakah mereka kekal sebagaimana ketika mereka miskin, ataupun mereka telah lupa daratan? Mereka telah lupa daratan. Dalam banyak hal kita lihat Dubai bukan menggambarkan negara Arab Islam, bukan. Bahkan dia lebih teruk daripada apa yang digambarkan oleh Barat. Kawan-kawan pegawai Petronas kita mencerita kepada saya, apa yang dia ceritakan tak sanggup kita cerita balik. Dia ditugaskan untuk pegawai Petronas kita di Dubai untuk petroleum. Dia menceritakan apa yang berlaku di sekitar Buruj. Di kawasan Buruj itu ialah kawasan maksiat yang sangat menakutkan. Masjid banyak, tetapi yang ada ialah orang Pakistan, orang buruh-buruh yang bekerja, Bangladesh yang ada di situ. Tetapi bila hari Jumaat, imam Dubai akan naik untuk baca khutbah, dia tak bagi orang lain. Tapi masa lain tidak ada orang Dubai, semuanya orang asing, termasuk orang Malaysia, mengikut pegawai kita yang lama duduk di Dubai. Dubai bukan simbol Islam Arab lagi, tetapi simbol kemewahan yang tidak ada taranya. Mereka membina dalam laut mereka
Satu struktur yang penuh dengan kemewahan, walaupun katanya gagal untuk dimakmurkan. Ini adalah projek terbengkalai katanya. Tetapi cita-cita mereka sangat besar untuk menukar Dubai menjadi kota syurga yang tidak ada taranya. Sebagaimana Arab Saudi juga bercita-cita untuk membina satu kota yang besar yang disebut NEOM, yang menandingi Dubai dengan NEOM sebagai simbol kemajuan yang tidak taranya dalam negara Arab Islam. Inilah yang mereka banggakan. Di dalam bangunan tebusan laut ini yang ditimbus, dirancang dengan hotel-hotel yang mewah, bukan hotel 5 bintang. Hotel yang ada segala-galanya. Simbol kemewahan. Mereka ingin jadikan syurga dunia. Tapi mereka lupa, nikmat Allah harus disyukuri, bukan untuk dikufuri. Cuba tengok tuan-tuan, apa yang mereka hias negara mereka. Dengan segala keindahan di tepi pantai, di tempat-tempat umum, masjid yang cantik, dan infrastruktur yang luar biasa. Kecantikan mereka di pantai, bandar yang tidak pernah tidur, bandar hiburan. Itulah Dubai. Dan barangkali Allah berikan sekali-sekala banjir untuk kita berfikir, apakah nikmat yang besar itu untuk kita balas dengan kekufuran. Dubai sudah menjadi tempat pantai lebih dahsyat di barat. Di sini telah dibenarkan bikini. Mereka berpesta di pantai tanpa segan silu, dan lebih dahsyat daripada apa yang berlaku setengah-setengah pantai di barat. Inilah Dubai, Dubai baru. Terpaksalah autoriti mengatakan pakailah dengan sempurna. Walaupun autoriti mengatakan demikian, tetapi pelancong tidak pernah hirau, dan kepenguasaan sangat longgar dalam konteks berpakaian, menyebabkan ketika pantai, kata kawan saya, sang Masya Allah, tak dapat kita nak bayangkan. Waktu malam pula pelacur tak dapat kita kirakan, bukan daripada tempatan, daripada Eropah datang daripada kawasan Rusia datang situ. Itu kawan saya sebut. Kalau dia salah, salahlah saya. Dan waktu malam tuan-tuan, kota hiburan. Kota hiburan sepenuhnya. Dubai ialah kota hiburan. Waktu malam dan waktu siang mereka shopping. Ini ialah standard hotel yang ada di sana. Besar, bukan main-main. Dan dengan penuh kemewahan. Inilah yang disediakan di Dubai. Dengan penuh kemewahan, simbol dan rumah kediaman resmi mereka sangat luar biasa. Bukan main-main, dan itulah largest mall Dubai, largest mall Dubai Mall. Mall yang besar dunia bukan di Eropah, tapi di Dubai. Di dalam ini, tuan-tuan yang pernah sampai barangkali, sangat luar biasa. Ada kawan saya jemput hujung bulan ni, insya-Allah saya dengan kawan untuk pergi tengok kehebatan Dubai. Itulah yang kita dapat lihat. Kemewahan masjid ada, tetapi kosong. Yang memakmurkan hanyalah orang boros-boros yang bekerja ke Dubai. Satu gambaranlah mereka yang sangat maju. Satu gambaran lagi mereka yang hidup terhimpit, iaitu boros yang bekerja di sana. Dalam suasana ekonomi yang sangat tinggi, dan kita bandingkan dengan pekerja yang sangat banyak. Itulah bandingan kota Dubai. Tengok bangunan mereka. Ini sebahagian bangunan mereka. Sangat luar biasa. Seperti kita gambarkan seperti Andalusia satu masa dulu. Itulah gambaran Dubai yang ada sekarang. Dan kalau kita pergi dengan package, dengan pelancongan, dan kita kembali merenungi kembali satu masa dulu, Dubai ialah negara miskin. Miskin yang sangat miskin. Bukan miskin main-main. Miskin yang sangat miskin. Ini pantai Dubai 30 tahun lepas baru 30 tahun lepas, 70 tahun. Dalam 70-an inilah bentuk Dubai. Hanya disinggah oleh nelayan dan kapal yang kecil bawa dagangan yang tidak sebegitu. Tetapi berubah dalam masa 30 tahun dengan begitu cepat. Ini Dubai satu masa dulu. Orang Arab hanyalah bersia-sia di pantai seperti ini, tetapi telah berubah dengan begitu cepat. Ini Dubai tahun 70-an. Lebih teruk pada Malaysia. Tetapi dia berubah apabila pada tahun 1966
temui minyak yang melimpah. Dan mereka mula mengeluarkan petroleum mereka. Dan mereka segera menjadi negara yang terkaya di kawasan tersebut. Dan mereka meraihkan petroleum ini. Putera-putera bangsawan mereka hidup dengan mewah. Tiba-tiba saja dalam masa 30 tahun mereka meletup menjadi satu kawasan yang termaju dunia barangkali. Dengan pusat bisnes yang teratur begitu sekali. Dan menjadi sebutan seluruh para bisnes dunia. Kita lihat pada tahun 90 mereka telah mengadakan financial dengan security mereka, dengan saham, dengan segala-gala yang ada di atas muka bumi. Di sinilah tempat berlakunya ekonomi yang paling pesat barangkali di atas muka bumi. Dubai, kawasan yang miskin tetapi Allah ubah dengan tiba-tiba menjadi sebuah negara yang sangat kaya. Ini adalah pemuda-pemuda mereka, anak-anak bangsawan mereka yang hidup dengan kemewahan. A'udzu minasyaitonir rajim. Zayyana lin-nasi hubbus syahawati minan nisa' wal banin wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khayl musawwamati wal an'am wal harth dzalika matal hayatid dunya wallahu anhu husnul ma'ab. Shadaqal azim. Al-Imran. Dihiaskan manusia kecintaan kepada nafsu daripada wanita, anak pinak, wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah, dengan timbangan emas dan perak yang melimpah, wal khailil musawwamah, dan kuda-kuda yang indah cantik, wal anam, ternakan, binatang ternakan, wal harth, kebun-kebun, dzalika matal hayatid dunya. Allah mengatakan dzalika matal hayatid dunya, itulah kesenangan dunia. Wallahu indahu husnul ma'ab, dan apa yang ada di sisi Allah itulah tempat kembali yang terbaik. Inilah yang digambarkan oleh Dubai, luxury lifestyle. Kereta mereka berhias emas, bukan main-main. Dalam istana mereka disalut dengan emas. Dan inilah bangsawan mereka, raja mereka. Koleksi kereta apa yang ada atas muka bumi, inilah terdapat semuanya dalam koleksinya. Kereta yang pelbagai, dan hadiah untuk putrinya juga lebih sangat biasa. Car collection ini, apa yang ada atas muka bumi ada di sini. Bahkan kereta-kereta yang mewah ini hanya dijadikan taksi saja di Dubai, bukan seperti yang kita ada di negara kita. Ini kereta yang majalah, entah berapa harganya. Simbol kemewahan. Kereta apakah ini yang digunakan oleh masyarakat Dubai, dan berbagai-bagai jenis kereta yang paling mahal di dunia. Inilah hakikat hubbus syahawati minan nisa' wal banin wal qanatiril muqantarati. Dan Allah sebut wal khail. Dulu kebanggaan ialah kuda-kuda yang cantik, sekarang kuda digantikan kereta yang indah. Dan bagaimanakah terkenal Dubai sebagai tempat hiburan muda-mudi yang belum berkahwin? Saya bagi contoh bagaimanakah mereka meraihkan pasangan yang meraihkan hari Valentine. Valentine bukan budaya Islam, tetapi di Dubai sudah menjadi satu budaya. Ada package yang khusus setiap kali hari Valentine. Kita bagi contoh Valentine saja. Pasangan yang sedang bercinta, masih lagi belum halal, mereka diberikan satu package untuk menikmati bangunan yang paling tinggi ini. Ini termasuk dalam package. Mereka dibawa ke package berdua dan dibawa dengan helikopter, simbol kemewahan bagi mereka yang meraihkan percintaan yang haram ini. Dan mereka jadikan pada hari Valentine dengan hadiah bunga dan berbagai-bagai hadiah termasuk dalam package yang bukan main-main. Package ini juta harganya. Dan tuan-tuan, mereka dinner di atas langit. Mereka dibawa dengan helikopter barangkali. Seperti itu. Tak dapat kita gambarkan. Dia sebut sebagai romantic dinner in the sky. Ini ialah bagaimana package yang disediakan untuk menunjukkan kemewahan yang belum dilakukan oleh mana-mana negara Islam. Dilakukan di Dubai. Kemudian mereka akan dibawa ke satu macam Disneyland untuk meraihkan pasangan yang sedang bercinta ini. Kemudian mereka akan dibawa ke tengah padang, di tengah-tengah padang yang panas ini, dan mereka adakan seperti orang barat, memadu kasih sama seperti orang barat. Nilai Islam telah gugur sama sekali. Ini adalah satu contoh bagi muda-mudi. Dan mereka berpesta, mereka akan dibawa ke tempat ais
tempat yang panas ini mereka ada tempat ais, rumah ais, dan mereka berpesta di situ. Dan mereka di balik ke luxury resort ataupun hotel yang mewah untuk pasangan ini. Mereka akan bermalam di sini. Mereka akan bermalam di sini dan dinner pula di atas krus. Mereka akan bawa ke atas krus dan meraihkan pasangan yang baru kena dunia ini. Dan mereka akan bergambar di satu tempat, ada satu frame yang dibuat khusus untuk muda-mudi, untuk meraihkan mereka yang belum berkahwin, sebagai satu galakan kepada mereka. Dan mereka dikembalikan ke hotel kembali malam itu, ya salam. Orang Arab kata ya salam. Itulah bentuk hidup di Dubai yang saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu la tahul yahud wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum innallaha lahdil qawmaz zalimin. Innallaha lahdil qawmaz zalimin. Wahai orang beriman, jangan kamu mengambil Yahudi dan Nasara sebagai pemimpin, sebagai teman, sebagai penolong, dan ba'dhum awliya ba'd, sebagai mereka menjadi penolong kepada yang lain. Wa may yatawallahum minkum, siapa yang mengambil mereka sebagai teman, sebagai pemimpin, fa innahu minhum, sesungguhnya dia daripada mereka. Sesungguhnya dia daripada mereka. Innallaha la yahdil qawmaz zalimin. Allah tidak akan memberikan petunjuk kepada kaum yang zalim. Dan Dubai, UAE menjadikan Yahudi sebagai teman baik mereka. Allah telah melarang dengan kekayaan mereka. Allah larang jangan ambil Yahudi dan Nasara sebagai pemimpin, sebagai teman, sebagai pelindung. Tapi mereka mengambil kedua-duanya sebagai teman mereka. Kita lihat hubungan di antara Yahudi ataupun Israel dengan Dubai sangat intim. Dan mereka lah antara negara yang pertama yang mengiktiraf Israel. Dan mereka mengguris perasaan hati pejuang-pejuang Palestin. Pejuang Palestin yang dizalimi oleh Yahudi. Tiba-tiba Dubai, UAE mengadakan hubungan normalisasi dengan Israel. Lebih menyentuh hati perasaan orang Palestin, bahkan umat Islam seluruhnya. Inilah Dubai. Allah beri kekayaan kepada mereka, tapi mereka cari kawan yang lain. Dan mereka adakan normalisasi hubungan dengan Israel. Dan mereka telah mengadakan beberapa mesyuarat. Israel, UAE, peace deal. Bagaimanakah mereka sama-sama mengiktiraf Palestin itu ialah sebagai negara Israel. Dia menyentuh hati budi umat Islam sedunia. Orang Palestin sedang berjuang, mereka telah mengadakan peace deal antara Dubai dengan Israel. Dan terlihat bagaimanakah Bahrain juga mengambil peranan awal untuk normalisasi dengan Israel. UAE, Bahrain adalah di antara dua negara yang awal, kemudian diikuti oleh negara-negara Arab yang lain. Satu demi satu negara Arab telah bersama Israel, bukan bersama dengan Palestin. Allah berikan nikmat yang banyak, tetapi mereka pergi menyokong apa yang Allah telah larang tadi. Dan sekarang mereka mengatakan, kami adakan Palestine is not for sale down for the deal of shame. Ini adalah respon daripada pejuang-pejuang Palestin, rakyat Palestin, bahawa negara mereka tidak boleh dijual beli. Mereka adalah negara yang merdeka yang telah dimusnahkan oleh Israel. Dan sekarang, kenapakah saudara Arab tidak bersama kami, tapi bersama dengan musuh kami? La tatbi'. Istilah tatbi' ini telah dikembangkan oleh negara Arab. Tujuan adalah untuk normalisasi dengan Israel. Dan inilah yang ditentang oleh umat Islam, termasuklah umat Islam negara kita. Yang kedua, UAE juga mengadakan satu apa yang disebut sebagai One World Religion. Subhanallah. Mereka pengamal pluralism. Dan mereka menciptakan agama yang baru, dipanggil Christian Islam. Pusat dia, headquarters dia di UAE. Tak silap saya di Sajah, tempat berlaku banjir tadi. Dan mereka mengatakan inilah House of Abraham. Abraham House, ataupun mereka sebut sebagai Abraham Accord. Yang kami asal kita adalah satu keluarga yang sama, di bawah Nabi Ibrahim AS, ayah kita bersama. Mari kita kembali kumpulkan agama Islam, Yahudi dan Kristian dalam satu bentuk agama. Apakah sebab mereka melakukan demikian?
Apa yang berlaku sebenarnya di Eropah, kemasukan Islam ke dalam orang Kristian ke dalam Islam tidak dapat dibendung lagi. Sangat cepat berlaku, dan mereka untuk mengelakkan, mereka kata agama sama saja. Masuk Islam, masuk Kristian sama saja, dan tujuan untuk menyekat umat Islam masuk, orang Kristian masuk Islam, mereka bentuk agama baru. Dan headquarters ialah berada di UAE. Cukup menyedihkan kita. Inilah headquarters mereka. Headquarters dia ada di Abu Dhabi, saya katakan saja katanya. Berada di Abu Dhabi, yang dia merupakan sinagog, masjid dan church dikombine sekali, dan dibuka pada awal tahun 2023, walaupun dirancang pada tahun lepas, baru dibuka pada baru saja bulan 5 lepas atau bulan Mac, dan dia menempah bala. Di sini Rasulullah mengatakan tidak boleh berpadu, tidak boleh berkumpul dua agama selain pada Islam. Dia telah mencabar, dan Dubai UAE telah mencabar hadis Rasulullah bahawa mereka bentuk agama baru di sini. Sedangkan Rasulullah telah berpesan tidak boleh ada dua agama yang hidup coexist di Semenanjung Arab. Inilah yang mereka interfaith. Gereja bukan, masjid bukan, tetapi digunakan untuk semua. Kalau kita pergi airport, tuan-tuan, ke Eropah, dia ada prayer room di situ untuk orang Yahudi, untuk orang Kristian, untuk kita pergi juga. Saya pernah masuk ke prayer room di London. Ketika saya masuk saja, Yahudi masuk dan melihat kita dengan penuh sinis. Dan lepas itu jadilah dialog saya dengan dia, hampir-hampir bertengkar dengan dia. Sebab dia jadikan tempat yang sama. Dia jadi tempat yang sama untuk Yahudi, untuk Kristian, untuk Islam. Dan inilah pluralism yang sedang melanda dunia, dan dijadikan, dan Dubai UAE menjadi juara dalam pluralism. Dalam konteks ini, tuan-tuan, Bahrain dengan UAE telah mula-mula sekali merayakan perayaan Yahudi, Chanukah, yang malam-malam tentu mereka pasang lilin, dan ini dirayakan oleh umat Islam. Kononnya orang Arab, maksud saya. Orang Bahrain, orang UAE telah mula merayakan perayaan Yahudi untuk menunjukkan mereka adalah toleransi, dan mereka tidak ingat bahawa lakum dinukum waliyadin. Dalam usaha lain kita boleh bersatu, tetapi dalam agama, agamaku adalah agamaku, untukmu adalah agamamu. Dan lebih menakutkan, tuan-tuan, UAE membina temple ataupun kuil Hindu yang pertama di negara Arab untuk menunjukkan bahawa mereka toleransi. Dan mereka mengatakan, kenapa kami tak boleh bina kuil Hindu? Sebab orang Hindu ramai bekerja di sini, orang India ramai, memang benar bekerja di situ, dan mereka sediakan, kerajaan sediakan kuil untuk orang Hindu. Sedangkan hadis Rasulullah mengatakan tidak boleh berkumpul dua agama di Semenanjung Arab. Mereka mencabar, dan ini dilakukan oleh kerajaan. Tuan-tuan, mereka bina patung surah Timsal Buddha wa wajalas ala tarak baina Dubai wa Abu Dhabi. Ada satu patung di antara Dubai dengan Abu Dhabi sebagai simbol bahawa Dubai, UAE ialah negara yang sangat toleransi. Toleransi dalam agama, pluralism yang mereka amalkan, tuan-tuan. Cukup menakutkan. Kalau kita dengar pegawai Petronas yang cerita pada kita, satu malam tak habis cerita dia. Cukup menakutkan. Dan ingat hadis itulah Rasulullah bersabda yang diwakilkan oleh Imam Malik, la yajtamu fi jazatul Arab dinan, tidak boleh berkumpul di negara Arab dua agama. Kita lihat di manakah Semenanjung Arab yang Rasulullah sebut jazatul Arab. Daripada Syria sampai ke Yaman, itulah jazatul Arab. Tidak boleh ada dua agama di sini. Dan telah tercabar dengan wujudnya Dubai. Ini ialah Semenanjung Arab yang Rasulullah sebut, yang disebut oleh para ulama kita. Semenanjung Arab, tempat yang hijau itu tidak boleh ada dua agama kecuali Islam. Dan had kawasan sempadan Semenanjung Arab ini ialah antaranya lah Laut Kulzum, kita panggil Laut Arab sekarang, ataupun Laut Yaman, dan juga Khalij Arabi, dan juga Khalij ataupun Teluk Arab itu. Itu sempadan yang disebut oleh para ulama kita. Di situ tidak boleh ada dua agama, tetapi telah tercabar. Bukan dua agama, tiga agama telah wujud di situ. Tuan-tuan, hujan turun lebat di
di UAE, Dubai. Bukan hujan biasa, bukan hujan biasa, bukan hujan rahmat. Dan dia berlaku pada awal Ogos. Dan kita lihat bagaimanakah mereka di Sharjah. Sharjah juga tempat hiburan. Kawan saya sebut, kawan Perdana semata, di situlah tempat hiburan. Dan kita lihat satu masa dulu, di tempat yang hampir sama, di situlah tempat kaum sahabat yang Allah ceritakan dalam surah Sahabat. Satu kawasan yang sangat subur, bumi yang sangat indah, tapi sayang mereka berpaling dan Allah hancurkan mereka. Kita bagi peringatan kepada kita juga di Malaysia, saudara kita di Dubai, sebab kawasan itu sangat dekat, tidak jauh. Tempat yang Allah musnahkan di kaum sahabat ini di kawasan Yaman, dan mereka berada di sebelah hujung saja, tidak tempat yang sama, tempat bumi yang sama, sepenjara yang sama. Kita lihat Allah menceritakan apa yang berlaku kepada orang terdahulu. A'udzu minasyaitonir rajim. Laqad kana rizqun fi maskin ayah. Jannatan an yamin wa shimal kullu min rizqi rabbikum waskurlah baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Cukup indah. Dan sesungguhnya dalam kajian sahabat itu ada tempat tinggal maskanihim. Ayatul, ada satu ayat tanda kami, keagungan kami. Di Sabah ada tempat tinggal orang Sabah. Dan jannatan yang yamin, mereka ada dua kebun di kanan, washimal, kanan kiri ada kebun yang luas. Kulu min rizqi rabbikum, dan makanlah rezeki Allah ini, kata Allah. Waskurulah, dan bersyukurlah pada Allah. Baldatun tayyibatun wa barakatun. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, dan bumi yang sangat indah, Allah yang pengampun. Ini Allah puji satu kawasan ketika zaman para anbiya. Mereka menyembah Allah dan Allah berikan rezeki mereka yang banyak, namanya kajian sahabat. Tapi sayang, hanya seketika. Allah mengatakan selepas itu panradu pasan alihim salal alimi, mereka berpaling daripada kebenaran ini. Lalu kami utuskan banjir besar, sailal alimi, banjir arim. Wa badalhum bi jannatihim jannataini zawati uklin khamtin wa athim wa shim min sirin qalil. Kemudian kami utuskan banjir besar menghancurkan keindahan bumi tadi. Dan kami tukarkan kedua-dua kebun mereka tadi dengan dua kebun lain, zawatai uklin khamtin, yang hanya ada pohon yang pahit, wathlin, dan pohon asal, wasya'im min sirin qalil, dan pokok bidara yang sedikit. Daripada kebun yang sangat mewah, Allah tukar menjadi pohon pahit. Dan itulah Allah sebut zalika zainuhum bima kafaru wal nujazi illal kafur. Itulah balasan mereka yang kafir. Dan apakah Allah tidak membalas mereka yang kafir? Itulah cerita yang berlaku tidak jauh daripada Dubai. Marilah kita sama ambil iktibar, kita di Malaysia juga, dan penduduk saudara kita di Dubai, ambil iktibar daripada peristiwa yang berlaku di sini. Cukup menakutkan, tuan-tuan. Ahli tafsir mengatakan bahawa ketika zaman Nabi Daud, Nabi Sulaiman, di sini ialah kawasan sangat-sangat indah dengan sungai-sungai yang banyak. Dan sekarang apabila mereka berpaling, Allah hantar banjir yang besar. Maksudnya di Yaman itu bukan tempat padang pasir, tempat banjir macam Kota Baru. Allah datangkan banjir yang besar dan menghancurkan kebenaran mereka, sebab mereka menolak kebenaran. Dan kebun yang indah telah bertukar menjadi padang pasir. Sampai kita lihat hari ini. Setelah mereka tengok di bawah padang pasir di Yaman, di kawasan Sabah, mereka tengok penuh dengan anak sungai yang tertimbus di bawah pasir. 30 meter di bawah terdapat sungai, aliran sungai yang sangat banyak, lebih banyak daripada Pahang sungai kita yang ada di Yaman yang tertimbus di bawah pasir. Buktinya benar-benar yang apa yang Allah sebut ini kawasan yang sangat subur, tetapi mereka berpaling. Allah tukarkan daripada keagungan kepada kemewahan, kepada kemiskinan, kepapaan. Yang tinggal sekarang kita ambil kenangan, mereka buat bangunan lebih besar daripada Dubai. Mereka buat empangan Ma'rib, Sadul Ma'rib, satu empangan yang sangat besar di Yaman, tuan-tuan, yang kesannya masih ada sekarang. Orang Yaman buat empangan, maksudnya di situ ada sungai yang besar. Dan Allah pecahkan Ma'rib ini, menyebabkan banjir Sailal Arimi. Allah sebut Sailal Arimi, banjir Arim. Apakah Arim ini? Melimpah ke seluruh kawasan tamadun dan menghancurkan seluruh taman yang indah. Yang tinggallah pohon yang pahit, wathlin, pohon asal. Saya tanya orang Arab, macam mana pokok asal ni? Dia kata pohon ini tak ada guna sangatlah. Dia pohon yang daunnya halus-halus,
yang tumbuh di padang pasir, itu pohon nakhal. Kalau betul orang Arab tersebut. Wa min sidrin qalil, daripada pohon bidara yang sedikit, asalnya penuh dengan buah-buahan, hanya tinggal buah pahit dengan buah bidara yang sedikit. Ini kesan yang kita lihat sekarang. Kesan satu tamadun yang besar di Maghrib ataupun di Sabak, tetapi telah tinggal kesan yang cukup menakutkan. Ini ialah gambar satelit. Sekarang dengan teknologi moden kita dapat lihat daripada langit, dan di bawahnya penuh dengan bangunan-bangunan yang belum diterokat lagi. Mereka gali, temu puncak bangunan yang sangat tinggi. Dan kita ingat dalam surah Al-Fajr, Irama dzatil imad allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad. Di kota Iram, tempat tinggalnya kaum Nabi Ad, ada bangunan yang mereka buat paling tinggi yang tak pernah orang lain buat dalam negeri. Maksudnya mereka pegang rekod. Sekarang setelah kita dapat tengok di kawasan Semenanjung Arab, bukan selayar kita, selayar barat, dan mereka cuba gali. Bila mereka gali, temui puncak bangunan yang tinggi, barangkali yang Allah sebut tadi, Irama dzatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Allah sebut itu dalam surah Al-Fajr. Dan ada satu kota Iram, Allah sebut. Di situ bangunannya sangat tinggi. Irama dzatil imad, yang kota Iram ini ada kota-kota yang tinggi, sebagaimana dilakukan di Dubai. Rupa-rupanya kaum Nabi Ad dulu telah bina satu bangunan yang paling tinggi. Mereka pegang rekod dunia. Bila mereka pegang rekod dunia, Nabi Hud datang, bawa, panggil mereka, mengajak mereka kepada kebenaran. Mereka tolak. Allah hancurkan selepas mereka pegang rekod dunia. Selepas mereka pegang rekod dunia di Iram, Allah hancurkan, bukan sebab bangunan, sebab mereka menolak kebenaran. Kita sangat bimbang. Dia diulangi oleh Dubai sekarang. Bangunan yang paling tinggi sama seperti kaum Iram. Dan bila mereka menolak kebenaran, mereka menolak saudara Islam dan mengambil musuh Allah sebagai kawan mereka, kita bimbang perkara sama akan berlaku. Tuan-tuan yang mati, hanyalah tinggal kenangan kaum Sabak yang tidak ada penduduk lagi. Di sini tempat yang terpencil, tak ada siapa yang pergi di sini. Asalnya di sini adalah tempat yang sangat maju, dan Allah telah musnahkan kawasan yang maju ini menjadi kering kontang, menjadi padang gurun sebagaimana kita saksikan sekarang. Yang tinggallah bangunannya tinggi. Irama dzatil imad, Allah kata kota itu ada bangunannya tinggi. Sekarang ditemui, ini di Sabak, yang Allah sebut tadi di kaum Nabi Hud, Iram. Ini bandar lain di sebelahnya ialah Sabak, yang ditemui Irama dzat sama juga, yang ada bangunan yang tinggi. Tuan-tuan, buat bangunan seperti ini, tuan-tuan, tengok teknologi mereka setakat mana. Teknologi untuk membina sebuah tiang yang perkasa seperti ini, yang mereka sembah, ialah satu teknologi yang sangat luar biasa pada masa dulu. Sekarang kita lihat teknologi kita. Dengan setelah kita dapat lihat sungai-sungai yang banyak di kawasan yang Allah musnahkan. Daripada bumi yang subur, Allah jadikan pada pasir yang tandus. Dan itulah yang pernah berlaku. Dan terlihat sungai yang di kawasan Sabak yang tertimbus. Sungai sangat banyak, bukan main-main. Sungai banyak, bercabar-cabar. Tetapi tertimbus di bawah pasir. Menggambarkan kawasan yang maju satu masa dulu, tapi sekarang telah tandus. Di atasnya tak ada kosong. Gali di bawah, temu bandar yang masih intak. Allah timbuskan dengan ahqaf. Ahqaf ialah angin pada pasir yang menimbuskan dengan pasir satu tamadun dia besar. Dan ingat kembali kisah Sabak yang kita baca tadi. Tapi sayang, paradu pasanalihim salal alim wadaluhum bijannatihim jannatain dzawatai uklin khamtin wa aslim wa shim min salin qalil zalika zanuhum bima kafaru wal nujazi illal kafur. Cukup indah surah ini, tuan-tuan. Dan Allah menceritakan satu peristiwa yang telah berlaku untuk kita ambil iktibar, dan apa yang berlaku di Dubai hampir menyerupai apa yang berlaku pada kerajaan Sabak. Mudah-mudahan kita terhindar daripada apa yang bakal mereka lakukan. Mudah-mudahan kita tidak bersama dengan mereka dalam melakukan ini, dan itulah sebagai satu kenangan. Kerajaan zaman sekarang, dia jadikan dalam wang dia, dalam mata wang dia, gambar empangan Sadar Maghrib sebagai satu simbol keajaiban dunia yang dibina oleh orang Yaman. Tapi sekarang Yaman telah menjadi negeri yang hanyalah ada padang pasir. Dan itulah, tuan-tuan, inilah tamadun yang telah musnah
untuk kita mengiktibar, dan yang tinggallah kesan-kesan sejarah untuk kita renungi kembali. Dan Allah menyebut, a'udzu minasyaitonir rajim, amintum man fis sama'i yasbiqukum al-ard fa idza hiya tamur, amintum man fis sama'i yasbiqukum hasiba fa salamun kaifa nadhir. Dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih. Takbir.